tenant, would it? I care. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. 17. 17? 18. 19. 20. 21. 23. 24. 25. 27. Thirty-seven. 39. 40. Say 40. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. W. Why? I love you. What's that?